pas studiat. Dan ada tiga sudut untuk sama. Di dalam operasi sepadu pada malam ini yang dilaksanakan di sebuah kawasan tapak pembinaan rumah kediaman di Bukim Dekil. Operasi ini dilaksanakan hasil daripada maklumat orang ramai dan masyarakat setempat yang tinggal di sekeliling tapak pembinaan ini. Jadi sebelum saya pergi kepada perkara-perkara berkaitan dengan pemeriksaan dan tangkapan, saya percaya sebentar tadi media telah melihat bagaimana raib, sesak dan kotornya tempat kediaman pekerja-pekerja asing ini. Kalau kita lihat di belakang sana, dalam satu bilik mereka tinggal sehingga 4 orang dalam keadaan di mana tidak ada sistem saliran, perparitan, sistem tandas yang teratur, dan selain daripada itu mereka juga mempunyai tempat untuk mereka berkumpul, untuk mereka makan beramai-ramai. Kita tahu bahawa di luar sana SOP telah menetapkan tidak ada perkumpulan beramai-ramai dibenarkan. Di restoran tidak dibenarkan dine-in, tapi di tempat-tempat seperti tapak kediaman seperti ini mereka bebas tanpa adanya sebarang kawalan ataupun pematuhan kepada SOP. Jadi saya ingin menjelaskan inilah antara sebab utama kenapa Kementerian Dalam Negeri telah mengarahkan Jabatan Imigresen Malaysia untuk melaksanakan operasi-operasi seperti ini. Kerana tujuannya ialah untuk membantu mengurangkan kes-kes positif di tempat kerja, khususnya di tapak-tapak pembinaan, dan juga penularan kes di kalangan masyarakat kerana mereka ini juga keluar mendapatkan keperluan harian mereka di tempat-tempat di mana rakyat tempatan turut berkunjung. Di dalam operasi pada malam ini, ia telah dijayakan oleh seramai 189 orang pegawai dan anggota daripada pelbagai agensi yang terdiri daripada 133 pegawai imigresen, pasukan gerakan am PDRM seramai 31 orang, Jabatan Pendaftaran Negara 15, Angkatan Pertahanan atau APM seramai 5 orang yang memberikan bantuan perubatan, dan Jabatan Tenaga Kerja Kementerian Sumber Manusia seramai 10 orang. Operasi bermula pada jam 12.30 tengah malam dan berakhir pada jam 1.30 pagi. Serbuan berakhir kira-kira 1 jam selepas pasukan pertama masuk, dan sekarang ini proses saringan awal dokumen sedang dijalankan sebelum mereka yang tidak mempunyai sebarang dokumen dan melakukan kesalahan dibawa ke Putrajaya. Hasil daripada operasi pada malam ini, seramai 715 orang warga negara asing telah diperiksa, dan daripada jumlah ini mereka yang ditahan untuk siasatan lanjut ialah seramai 309 orang. Mereka terdiri daripada warga negara Bangladesh 102 orang, Indonesia 193, Myanmar 8 orang, India 2, Vietnam 4 orang, sementara 406 orang yang lain telah dibebaskan. Kebanyakan mereka ini berusia di antara 20 ke 52 tahun, dan dari segi jantina, mereka yang ditahan ialah seramai 280 lelaki dan 29 orang wanita. Wanita ini ialah warga negara Indonesia dan mereka masuk ke Malaysia setelah pasangan mereka masuk dahulu. Dan kebanyakan pasangan itu sendiri bekerja secara tidak sah setelah mereka berada di sini 7-8 bulan. Berdasarkan kepada temubual yang saya laksanakan tadi, pasangan mereka akan turut masuk dengan pas lautan sosial, bekerja dan terus tinggal melebihi masa yang ditetapkan. Jenis kesalahan yang dilakukan ialah Seksyen 6.1C, iaitu tanpa sebarang dokumen. Dan kesalahan seterusnya ialah Seksyen 15.1C, tinggal lebih masa.
sama ada mereka masuk dengan pas lawatan sosial, iaitu masuk sebagai pelancong kemudian terus tinggal melebihi tempoh yang dibenarkan, dan mereka bekerja secara tidak sah. Dan terdapat juga mereka yang bekerja di peringkat awalnya sah dengan menggunakan PRKS yang dikeluarkan, tetapi akhirnya mereka tidak memperbaharui pas-pas kerja ini. Dan di samping itu terdapat juga kesalahan di bawah perkara 39B peraturan-peraturan immigration, iaitu menyalahgunakan pas lawatan yang dikeluarkan. Saya juga ingin memaklumkan bahawa terdapat 10 pemegang kad UNHCR, iaitu pelarian, dan hasil daripada samakan 2 daripada 10 kad ini adalah kad palsu, dan mereka telah ditahan sementara 8 yang lain dibebaskan. Semasa operasi berjalan, terdapat cubaan sekumpulan warga negara asing ini untuk melarikan diri dengan merempuh pagar ataupun hoding. Walau bagaimanapun, oleh kerana kita telah mengepung kawasan ini dengan bantuan PDA dan pegawai immigration sendiri, mereka yang cuba melarikan diri ini telah berjaya ditahan, tetapi terdapat di kalangan mereka yang mengalami kecederaan dan sekarang sedang diberikan rawatan oleh APM. Swab test akan dibuat pada hari esok oleh PKD Putrajaya dan juga Seremban, dan selepas saringan di Putrajaya, kesemua mereka akan dibawa ke depot immigration Semenyih untuk ditahan, dibicara dan kemudian akan diproses dokumen perjalanannya untuk dihantar pulang ke negara asal masing-masing. Immigration juga akan memanggil majikan mereka untuk siasatan seterusnya. Jadi itu saja daripada saya. Kalau ada sebarang soalan, saya sedia untuk jawab. Tangkapan yang terbesar. Saya boleh katakan bahawa tangkapan ini antara tangkapan yang terbesar, iaitu 309 orang. Dan 3 bulan yang lalu immigration menahan seramai 200 di kawasan Jalan Konde di Kuala Lumpur. Dan kes itu majikannya telah didenda oleh mahkamah dan sejumlah 500 lebih. Okey, saya juga ingin memaklumkan bahawa selaras dengan arahan Kementerian Dalam Negeri ini, dalam tempoh MCO mulai 1 Jun sehingga 15 Jun, sebanyak 80 operasi pemeriksaan dan tangkapan telah dijalankan. Jumlah mereka yang diperiksa ialah 2,314 dan jumlah parti setakat ini ialah 217 orang. Bermakna selepas mereka dibawa ke depo dalam tempoh remand selama 14 hari, terdapat majikan mereka yang datang menyerahkan dokumen. Terima kasih.